kawan, apa khabar? Hari ni kita cat rumah kami. Kita cat bilik kami. Tengok bilik kami macam mana. Tengok. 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 Okey. Boleh like dan subscribe untuk jumpa kami punya video lagi. Sekarang ni bilik Imran pula. Okey. Macam ni bilik dia satu apa? Bilik dia satu dinding join dulu. Tengok semua dah tutup. Kalau bilik kami semua warna biru tau. Okey. Bilik ibu bapa kami macam ni. Oh ya, dan kami terlupa lagi satu. Kami tersilap buat. Jeng. Ini barulah bilik kami. Dah pasang handphone dah? Jom kita tengok. Sejuknya. Ni apa dia? Aircon Ox. AUX. Apa dia? Ni. Bila awak nak tukar, awak tak boleh. Tak. Okay, sekarang nak tunjuk kat bawah tu. Okay. Ini kipas apa dia kami nak buka. Ni lampu. Okay. Ni kipas, ni lampu. Lampu yang tu. Untuk lampu. Okay, ni pula switch lampu yang tu. Okay lah. Tutup lah. Okay. Ayo. Jom tengok bawah. Macam ni dah lah. Kami dah belum pindah lagi. Kami tunjuk pasal rumah-rumah ni je. Okay, tengok. Tengok, dah ada letak grill dah. Tengok tu. Semua dah tak ada dah. Tengok, ada pasir macam dekat pantai. Okay, jom. Tengok. Tu adik kami Imran. Okay. Jom, tengok. Wah. Yelah, store. Lupa nak tunjuk. Okay. Yang ni tau. Ini butang store. Okay. Okay, buka. Macam ni dah lah store kami ni. Tengok. Ada benda dah. Okay, Imran. Jom, keluar. Okay, sekarang ni kami nak tunjuk dapur. Cuma ni dapur belum siap lagi. Tutup. Tengok. Macam ni je. Tengok. Ada orang tak siap lagi. Tengok. Lembut. Kami rasa lembut. Lain kali awak boleh datang kat rumah kami tau. Jangan malu. Tengok luar. Tengok. Okay, Imran. Jom kita tunjuk mereka tempat ni. Okey. Ini bilik untuk saudara-saudara kita. Siapa yang dah datang macam apa ni? Siapa tu? Tok Wan, Hadi, Pak Long, Mak Long. Semua orang je boleh. Okeylah, cuma Tok dengan Acu pun dengan Opah pun boleh. Okey. Di ni. Imran, jom tunjuk dia kat luar macam mana. Okey. No. Tengok. Oh ya. Adalah. Takutnya.
Okay, bye. Jangan lupa subscribe, share, like, komen. Okay, bye. Jangan lupa